بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له صلاة وسلاما على حبيبنا وشفيعنا وزخرنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana amma ba' Alhamdulillah bertemu kembali kita dalam siri yang ke-11 untuk fik muslimah bicara wanita Lubna TV yang insyaAllah kita akan sambung perbincangan kita dalam siri yang ke-11 ini untuk masuk bab yang kedua perbincangan berkenaan dengan haid yang mana untuk siri yang ke-10 dulu kita bincang berkaitan dengan haid secara umum sama ada yang melibatkan tempoh haid yang paling pendek, tempoh haid yang paling panjang, tempoh waktu suci antara dua haid dan seumpamanya yang mana insya-Allah kita harap Ianya memberi manfaat yang berpanjangan kepada kita dengan kefahaman tersebut dan mudah-mudahan untuk siri yang baru ini untuk kita masuk bab yang kedua dalam kitab perbincangan kita ini iaitu di bawah tajuk pengenalan darah dan pembahagiannya. Perbezaan macam mana kita nak bezakan antara darah-darah yang keluar, darah yang melibatkan wanita sama ada darah tersebut sebagai hid, sebagai nifas, istihadah dan seumpamanya. Adalah menjadi satu perkara yang sangat penting bagi seseorang wanita untuk mengetahui secara pasti yang pertama darah yang kuat dan darah yang lemah. Untuk mengenali, untuk kita sendiri memastikan, yakin bahawa darah yang keluar daripada kita dalam tempoh hid tersebut dan tempoh-tempoh yang tertentu sepanjang usia kita didatangi hate sama ada darah itu kuat ataupun darah itu lemah. Yang kedua, warna darah haid yang melibatkan warna-warna yang insyaAllah kita akan bincang nanti ada lima warna. Kemudian yang ketiga, unsur-unsur utamanya yang melibatkan darah. Sama ada dari segi rasa ataupun suasana ketika darah keluar dan seumpamanya kerana darah tidak bermula dan tidak berakhir dengan satu sifat atau dengan satu warna tertentu sahaja malah ia berbagai dan kadang-kadang berubah mengikut dia melibatkan antaranya emosi melibatkan antaranya cuaca antaranya terlibat ataupun melibatkan keadaan pemakanan seseorang wanita itu sentiasa berubah jadi perlu kita memahami kita mengetahui keadaan-keadaan ini bukanlah ataupun apabila berlaku suasana yang lain daripada yang pernah kita alami maka kita kata itu bukan darah itu bukan haid dan ataupun seumpamanya kerana ia berbeza mungkin di peringkat awal haid di peringkat remaja keadaan darahnya berlainan setelah melahirkan ataupun setelah mempunyai beberapa orang cahaya mata keadaan haid ataupun darah yang yang dialami oleh seorang wanita itu berbeza dan mungkin suasana apabila dah mencapai tahap akhir peringkat, ha, pra, mana, pos, umpamanya, keadaan akhir juga teruk berbeza. Jadi situasi dan keadaan ini perlu kita fahami, perlu kita teliti dan ha, ianya harapnya tidak akan melibatkan kecelaruan yang akhirnya mem membabitkan keadaan solat kita. Jadi insyaAllah dalam tajuk yang kita akan bincang untuk siri yang ke-11 ini, kita cuba memahami, kita cuba bincang dan insya-Allah apabila ianya berlaku, kita boleh menanganinya dalam keadaan yang kita yakin dengan ilmu yang kita belajar. Pengenalan darah. Identiti darah dapat dikenali dengan dua sifat. Yang pertama, darah tersebut, hik tersebut ni ialah darah dan bentuk darah yang kuat, kemudian yang kedua darah yang bentuk yang lemah. Kuat ataupun lemah ini dapat dikenal pasti dengan tiga keadaan. Kita nak kata darah tu darah yang kuat Sebab apa? Yang pertama Tengok pada warna darah Yang kedua Tengok pada keadaan sifat darah Sifat darah tu termasuk Perasaan kita Ataupun rasa kita Ketika keluarnya darah tersebut Mungkin ada rasa macam Sikit ngilu Ada rasa yang macam uh, Seolah-olah macam rahim kita tertekan ataupun mengecut dan seumpamanya. Itu perasaan. Kemudian keadaan yang ketiga bau darah tersebut. Jadi kita nak tentukan darah yang keluar ataupun sifat darah kuat ataupun lemah berdasarkan kepada tiga keadaan. Warna darah. Kebiasaannya warna darah yang keluar daripada rahim wanita terbahagi pada lima. Jadi lima warna ni kemungkinan berlaku pada kita kemungkinan tidak berlaku, kemungkinan ada tiga warna saja yang terlibat dengan kita dan kemungkinan ada seorang tu dia pernah mengalami kelima-lima warna darah ni. Jadi yang pertama warna hitam. Jadi keadaan darah yang biasanya warna hitam ni biasanya di permulaan haid. Biasa wanita yang mungkin hari pertama dia dapati ada keluar cecair warna hitam gelap. Jadi itu dikira sebagai darah haid untuk mungkin hari pertama. Ada juga di kalangan wanita yang didatangi ataupun dilihat haidnya berwarna hitam ni di peringkat akhir sebelum masuk suci ataupun sebelum uh, hari terakhir sebelum di mandi wajib. Dilihat dia ada hitam dan mengikut uh, dari segi uh, perubatan dari segi kajian uh, perubatan biologi seorang wanita disebut antaranya bila berlaku warna hitam di peringkat akhir ataupun masa dekat nak suci dah dia keluar hit mungkin tujuh hari hari yang ketujuh tu keluar warna hitam biasanya orang yang macam ni dia mempunyai masalah rahim kebiasaannya bukan semua jadi darah yang keluar tu menggambarkan bahawa rahim dia tak berapa sihat rahim yang yang mengeluarkan darah yang warna hitam di peringkat akhir ni menunjukkan keadaan darah tu keluar dalam keadaan ada yang tak habis. Hmm? Ini warna hitam. Jadi pertama. Yang kedua warna merah. Merah ni yang kebiasaan warna darah lah. merah, merah darah ataupun kalau kalau uh, istilah darah macam darah luka. Hmm? Kemudian yang ketiga merah ke kuning-kuningan. Kuning keemasan ataupun perang. Ini disebut sebagai darah yang kadang-kadang keluar di peringkat Uh, mungkin ada di kalangan wanita hari yang pertama dia keluar hitam ada di kalangan wanita yang hari pertama tu dia keluar ke kuning kuningan nak tahu bermulanya haid bila tengok ada cecair kuning pada uh, uh, apa uh, kemaluan dia maka itu dikira sebagai darah hit untuk mereka yang pertama kemudian yang keempat warna kuning Ini tidak ada warna merah kuning semata-mata dan keadaan inilah kadang-kadang uh, di kalangan uh, wanita dia jadi confused dikata bukan darah tapi warna kuning. Lendir yang kuning ustazah. Bila kuning mengikut dalam kitab-kitab uh, fekah, -kitab kuning tersebut termasuk dalam lima warna darah haid. Maka kuning tersebut masih lagi dikira haid untuk dia dan dia tidak boleh lagi uh, ataupun dia masih lagi dalam keadaan haram untuk menunaikan uh, solat dan seumpamanya dia kena tunggu clear warna putih jernih betul ha? kemudian yang kelima dia sebut sebagai keruh kuning ke putih-putihan tidak jernih di antara pertengahan putih dan hitam seperti air yang kotor ini juga dikira sebagai hit jadi kelima-lima ni kemungkinan berlaku pada seorang wanita dalam satu masa kemungkinan tidak berlaku pada semua wanita dan kemungkinan hanya pernah berlaku warna hitam untuk dia bila clear warna hitam, suci warna hitam, check sekali lagi untuk sembahyang aso asal umpamanya, tadi masa Zohor ada hitam. Masa asal dia check sekali lagi dah putih je ni, maka waktu asal wajib dia sembahyang. Dia tak perlu lagi tunggu untuk maghrib dan seumpamanya. Sebab dah clear dah. Sebab kita bimbang sebagaimana yang kita pernah maklum, kita pernah dengar kisah okay, so dalam peristiwa Israq dan Mi'raj Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ditunjukkan dalam suasana Ha, mereka yang berada di neraka yang digantung ha, buah dadanya perempuan-perempuan ha, yang digantung yang diseksa dalam keadaan tergantung dan bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya ha, kepada Jibril wahai Jibril apakah dosa yang dilakukan oleh ha, golongan perempuan ini maka jawab Jibril mereka adalah golongan yang melambat-lambatkan mandi wajib naudzubillah min zalik ha, jadi duduk tunggu lagi tunggulah maghrib pula tunggulah isyak pula jadi memang clear dah putih jernih terus. Ah mandi wajib untuk asar dan dalam waktu asar dia wajib qada untuk zuhur juga. sebab kadang-kadang kita dalam suasana kita ingat ataupun kita rasa dah mandi untuk asar cukuplah. Tapi tak sebenarnya apabila sembahyang tu dia melibatkan sembahyang yang boleh jamak dan qasar yang boleh dihimpungkan, kalau zuhur dengan asar, kalau maghrib dengan isyak, maka kalau kita boleh sembahyang waktu asar, kita mandi waktu asar maka zuhur pun turut kena qadakan. Begitu juga isyak dengan maghrib. Ya. Walaupun isyak tu kita mandi dah penghujung dah. Pukul 5 ataupun pukul 6. Sekarang 6.10 subuh kan. Jadi pukul 6 tu mandi wajib dan mandi untuk isyak. kita mayang isyak. Maghrib pun kita wajib kodoh. Sebab isyak dan maghrib ni adalah dua waktu yang sama-sama. boleh dijamuk. boleh dijamukkan apabila berlaku. Kak kaedah yang melibatkan jamuk lah. Jadi bila macam ni tidak timbullah Kita nak tunggu sikit lagi, nak tunggu sikit lagi tidak. Sebab tu bila dalam uh, kita nak ataupun kepastian untuk memastikan kita boleh solat ataupun belum, kita dah suci betul-betul ataupun belum. Uh, Aisyah radhiyallahu anha ada menyebut dalam satu hadis yang menceritakan keadaan ni bila ditanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah menyatakan dalam keadaan yang begitu hmm, jelas masukkan Ha? Aisyah menyatakan masukkan kapas yang yang putih ke dalam kemaluan dan ambil satu lagi kapas yang dicelup dengan air kamu bandingkan dua. Sekiranya kapas yang kamu masukkan ke dalam kemaluan tersebut dengan kapas yang dicelup dengan air itu tidak ada beza, maka masa tersebut wajib mandi. Tapi kalau ada lagi kekuning-kuningan yang dicelup dengan air ini putih jernih betul, maka ada beza pada masa tersebut kamu masih lagi dalam keadaan haid. Jadi sebab itu perincian ataupun ketelitian tersebut kita kena benar-benar ajar. Ha, terutama pada remaja-remaja kita. Anak-anak perempuan yang kadang-kadang kalau saya di peringkat di sekolah, kadang-kadang bila kita tanya dia kata tak boleh mayang dia Ustazah. Dah sampai bila boleh mayang? Tunggu 15 hari. Jadi suasana ni kita bimbang bila dia dia mengucapkan ataupun dia cerita pada kita, kita boleh perjelaskan. Tapi apa keadaan murid-murid lah yang mungkin tak, tak, sebut mana kita. Kita tak tahu suasana dah. Mu ayah pun tak secara. Jadi inilah berlaku pengabaian kepada ibadah solat yang akhirnya menyebabkan menyebabkan kepincangan dalam masyarakat kita. Sama ada dari segi akhlak, dari segi keberbadian. anak-anak eh, remaja kita yang akhirnya dia akan merosokkan ummah tu secara keseluruhan. Nauzubillah min zalik. Jadi lima keadaan ataupun lima jenis darah ni mesti kita fahami yang mungkin lima ni berlaku kepada kita, tak berlaku lagi, akan berlaku. Jadi, bila keluar darah hitam, walaupun ha, kita tunggu tiga hari hitam je. tu dikira kita dalam hek. Sebab apa? Sebab hitam, darah yang warna hitam ataupun cecair yang warna hitam tersebut termasuk dalam kategori warna darah. Kemudian sifat darah. Kebiasaannya darah yang keluar itu ada kalanya pekat dan disertai dengan rasa hangat, rasa panas. Dan ada kalanya tidak pekat iaitu cair dan adanya keluar tanpa disedari. Dan ada kalanya keluar dengan rasa sakit ataupun kebas. Ini sifat darah tu. Ada ketika ataupun ada dalam suasana-suasana tertentu, tidak sedar pun dia mari hik. Ha, duduk solat tiba-tiba, kawan sebelah dia ataupun kawan belakang dia beritahu. Dia ada darah lah pada kain awak. Ha, Eh, saya tak boleh memayang ke ha, maknanya? Kan? Menunjukkan, dia ada rasa apa-apa pun. Berbeza dengan ada juga perempuan, ada juga golongan remaja ataupun wanita yang sebelum hari hit dua hari tu memang dah rasa dah. Rasa tak selesa, rasa pening, rasa uh, perut dia tak selesa, kan? rasa lenguh-lenguh. Ini berbeza. Sebab tu, sifat darah yang nak keluar tu tengok pada perasaan ataupun keadaan perempuan tersebut. Ada orang tak rasa apa-apa tiba-tiba keluar darah. Ada orang bila nak air darah terpaksa pergi hospital suntik. Makan ubat tahan sakit kerana sengguguk yang teruk dan seumpamanya. Ini termasuk dalam kategori sifat darah. Dan darah yang keluar tersebut kalau yang biasanya dalam keadaan pekat. Di permulaannya pekat sama ada pekat tu dengan hitam merah ataupun merah kekuningan dan suasana yang pekat dan rasa hangat, rasa panas. Sebab itu antara uh, sebahagian daripada ustaz-ustaz ataupun ustaz-ustazah kita kata hmm, um, keadaan darah hek tu antaranya dia rasa panas. Dia berbeza dengan darah yang keluar biasa. Dan orang yang mengalami istihadah pun ada yang bercerita. Darah istihadah dia tak rasa panas, ustazah. Dia keluar gitu je. Dalam keadaan yang hmm, um, kita tak rasa apa-apa. Kalau untuk hate, ada rasa macam mengeras ada rasa macam uh, istilah istilah istilah, istilah sengguguk kan uh, rasa tak selesa tapi untuk istihadah tidak ada sebarang rasa itu membezakan antara haid dan istihadah jadi uh, ni termasuk dalam disebut sebagai sifat darah kemudian yang ketiga bau darah kebiasaan darah yang keluar tidak berbau busuk iaitu bau busuk darah Kebiasaan darah yang keluar itu berbau busuk Iaitu bau busuk darah dan, dan ada kalanya tidak berbau langsung Ini kemungkinan untuk bagi mereka yang biasanya haidnya tidak datang setiap bulan Ini situasi untuk mereka yang mungkin 3 bulan sekali Ataupun 6 bulan sekali Biasa bila mereka bercerita Dia kata bila keluar darah bau busuk sangat Maknanya sebab dah mungkin keadaan dalam rahim tu dah lama bertakung mungkin keadaan busuk tapi kebiasaannya kalau yang didatangi haid setiap bulan secara regular memang setiap bulan ada haid biasanya untuk bau yang busuk ni tidak berlaku tapi busuk ataupun tidak adalah merupakan sebahagian daripada tanda-tanda darah haid dok kata kalau dok busuk maknanya bukan darah bukan darah haid bukan ada orang yang busuk, ada orang yang tak busuk Dan mungkin untuk permulaan dulu kita tak busuk Tapi mungkin dekat-dekat dengan pramenopor Jadi ada bau lain Tapi kalau memang dalam tempoh H Dalam suasana yang kita cek dengan ciri-ciri Ataupun perkara-perkara yang uh, menyatakan uh, keadaan H itu Maka ia menepati, maka ia termasuk dalam H juga hmm. Pembahagian darah Setelah darah dapat dikenal pasti melalui tiga unsur di atas, unsur mana? Warna darah, sifat darah dan bau darah, barulah ia dapat dibahagikan dan dikategorikan. Bila tahu tiga keadaan tadi, kita tengok. Darah yang kuat. Dikenal pasti melalui beberapa cara. Pertama, ada kalanya dengan warna. Kita nak kata, darah ni darah yang kuat. Memang dikira hate sungguh. Sebab apa? Sebab darah tu kuat. Sebab apa? Warna dia memang merah betul. Kan? Ha. Kemudian ada kalanya dengan kepekatan. Sebab hid ni kebiasaannya untuk peringkat hari pertama, hari kedua dia keluar dalam keadaan pekat. Kadang-kadang berketul-ketul, kan? Ha maknanya keluar dalam keadaan yang berkeping yang kita rasa keluar tu. Kemudian yang ketiga ada kalanya dengan bau. Jadi untuk menentukan kuat mesti tiga-tiga keadaan ni. Yang pertama, warna dia memang merah terang. Yang kedua, dengan pekat. Dan yang ketiga, disertai dengan bau. Kadang-kadang, perempuan ataupun orang tu sendiri kenal. Kalau gini ni, darah hit. Untuk untuk diri dia. Jadi, kita boleh samakan kata, kalau darah yang ada bau tu bukan hit. Tak, tidak semestinya. Sebab, kemungkinan bau, kemungkinan tak bau. Sebagai mana yang saya sebut tadi, kadang-kadang faktor pemakanan. Kadang-kadang faktor emosi yang menyebabkan darah tu jadi bau yang kuat pemakanannya. pemakanan dia. Makanan yang melebatkan yang banyak hormon. Antaranya yang saya pernah sebut dulu ayam yang disuntik. Ayam daging yang dimakan tu dia akan dia akan mempengaruhi haid, mempengaruhi rahim dan mempengaruhi juga keadaan darah yang keluar. Kemudian huraian yang dinyatakan di sini yang pertama berkenaan dengan warna. Mengikut susunan warna, darah dapat dibahagikan kepada lima peringkat. Darah yang paling kuat ialah peringkat yang pertama. Paling kuat ialah darah yang warna hitam. Kerana ia berada di peringkat pertama apabila dinisbahkan kepada darah-darah yang lain. Dan bila ikut turutan yang lima tadi, yang pertama sekali, darah yang warna hitam. Jadi permulaan, sebelum saya sebut tadi, permulaan biasanya darah hitam. Nah hitam ni biasanya disertai dengan bau yang tak berapa inilah tak apa tak apa sedap tak. Memang memang bau yang uh, tidak kita kita rasa tak selesa. Dan peringkat kedua warna merah. Kerana warna merah ni berada di peringkat kedua apabila dibandingkan dengan warna lain. Di peringkat mula-mula hitam, selepas keluar warna hitam, dia akan keluar warna merah dan sebagaimana yang uh, kita bilang tadi, lima peringkat tadi, yang kedua dia yang ketiga dia akan pergi kepada warna merah ke kuning-kuningan. Biasa ni hari yang ke dah. Uh, lima uh, ataupun ke enam kalau biasa orang tempoh head dia tujuh hari uh. Ya. untuk warna hitam hari pertama ataupun peringkat awal peringkat kedua seterusnya dia warna merah sehingga tiga empat hari ataupun lima hari seterusnya dia jadi merah ke kuning-kuningan dan seterusnya kuning dan akhirnya keruh bercampur dengan keputihan keputih-putihan dan akhirnya uh. seorang tu kira selesai daripada headnya Memang dia wajib dan seumpamanya lah. Seterusnya sifat. Ini kepekatan. Kita nak tengok kuat ataupun tak kuatnya dari segi ha, pekat. Likat darah tersebut. Menurut susunan sifat, darah yang paling kuat ialah darah peringkat pertama. Iaitu darah yang pekat. Sebagaimana yang yang uh, mungkin dialami oleh kita. Peringkat hari pertama, hari kedua tu. Kadang-kadang -kadang pekat, kadang-kadang berketul, kadang-kadang dia memang keluar dalam keadaan yang darah yang kita tengok bukan macam darah yang mengalir daripada tempat luka kan dan kemudian untuk darah yang seterusnya darah yang lebih cair dan yang ketiga untuk kita nilai kuat ataupun tidak sifat darah tu ialah dari segi bau darah yang paling kuat ialah darah peringkat pertama yang berbau busuk kemudian dia akan makin berkurang walaupun macam tu ada orang yang memang sepanjang hari hate ni memang dia ada bau yang kurang kurang enak kan sehingga menyebabkan malu nak keluar melibatkan bau yang kuat ni macam yang saya sebut tadi lah dia kadang-kadang melibatkan pemakanannya. dia kadang-kadang kekurangan air kosong juga boleh melibatkan bau yang kuat pada haid jadi kita cuba untuk masing-masing uh, kita cuba bantu kadang-kadang mereka rasa tak selesa ni mereka tak tahu punca apa sedangkan semuanya ada punca untuk perempuan yang ada kadang, kadang dari segi hid yang kuat bau ni kita kita cuba suggest dia kita cadangkan dia minum air kosong yang lebih banyak sebab dia melibatkan dalaman dia tu kekurangan air maka bau tersebut mungkin sampai orang-orang luar pun tahu kan dia tu eh bila saya keluar orang tahulah saya hid Sebab apa sebab bau jadi ni akan uh, melibatkan uh, muamalah dia dengan orang jadi kita cuba cadangkan untuk dia sebab kebiasaannya bau ni untuk mereka yang dari segi kelancaran hid dia tak berapa Okay, ataupun kekurangan untuk cecair sebab bila kita hit memang darah yang keluar tu dia akan melibatkan cecair cecair badan jadi insyaAllah antara caranya pastikan tempoh hit tempoh yang kena lebihkan minum air kosong ni satu cadangan dan pengalaman lah yang boleh saya sharekan untuk mengatasi keadaan tiga yang nak sebut sebagai tadi darah yang kuat kemudian jika berkumpul dua unsur, seperti warna dan sifat, iaitu hitam dan pekat, atau warna dan bau, iaitu hitam dan bau busuk, maka darah itu adalah lebih kuat daripada darah yang mempunyai satu sifat sahaja. Ini tadi kita nak ukur, mana darah yang kuat. Jadi kalau ada dua sifat, sekaligus pada darah tersebut, contohnya hitam dan pekat. Ataupun warna hitam dan berbau busuk. Itu adalah lebih kuat daripada yang warna hitam saja. Tak bau. Ha? Ataupun yang warna ha, hitam saja tapi tak pekat. Dia macam cairan saja. Jadi ni adalah dikira sebagai tahap yang lebih rendah sikit daripada yang mempunyai dua sifat awal tadi. Ha, hitam dan busuk ataupun hitam dan pekat. Ha, ini yang paling kuat. Dari segi susunan kita nak tahu mana darah yang kuat, mana darah yang ha, kurang kuat ataupun darah yang lemah. Yang mana Sifat-sifat ini dia akan menentukan masa kita nak tentukan masa, contohnya masa istihadah. Contohnya masa kita nak tentukan kita suci ataupun belum. Contohnya kita nak tengok bulan ni kita berapa hari merihik. Lepas tu perbincangan tentang darah yang kuat dan lemah ni sangat penting untuk kita tahu. Kemudian yang disebut jika berkumpul tiga unsur pada suatu darah, maka darah ini dikatakan darah yang paling kuat berbanding darah yang hanya berkumpul dua sifat tadi. Contohnya darah warna hitam, pekat dan busuk. Jadi ketiga-tiga ni adalah menentukan darah tersebut paling kuat sifatnya. Berbanding dengan yang ada dua sifat tadi. Jadi sifat tadi yang saya dah uh, bincang, kita dah bincang tadi yang berkenaan dengan pertama warna dia hitam, yang kedua pekatnya dan yang ketiga dari segi baunya busuk jadi bila ada ketiga-tiga ni maka darah itu adalah darah yang paling kuat untuk menentukan tahap nanti kita nak, nak tengok susunan dari segi istihaduh ataupun hik suci dan seumpamanya jadi rasanya perbincangan kita terhenti setakat tu dulu mudah-mudahan untuk siri yang akan datang untuk perbincangan mana darah yang lemah ataupun huraian-huraian yang lebih mendetail berkenaan dengan sifat darah melibatkan warna, bau dan kepekatan kita akan bincang untuk siri yang seterusnya dan kefahaman tersebut insya-Allah kita dapat sharekan dengan yakin kepada mereka yang bermasalah dengan keadaan dengan suasana yang penuh dengan hikmah dan kita tidak melibatkan tidak tidak menyatakan ataupun tidak menyebabkan mereka rasa aib dan seumpamanya mudah-mudahan perbincangan kita ini akan diberi kefahaman oleh Allah Subhanahu Wa Taala ada manfaatnya segala yang baik datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala segala yang lemah dan kekurangan adalah daripada saya mohon maaf dan keampunan daripada semua insyaallah kita bertemu lagi aku lu kau lihaza astagfirullahal azim li wa lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh